Assalamualaikum dan hai semua. Dalam video tutorial kali ini saya akan ajar cara nak matikan atau offkan bunyi ringtone notifikasi daripada Shopee. Buka aplikasi Shopee anda. Bila masuk ke profile mi ni, klik setting ke atas ni. Kemudian klik dekat notification settings. Lepas tu klik dekat push notifications. Okey, kat sini lah dekat push notifications ni lah tempat untuk kita matikan segala bunyi-bunyian daripada Shopee tu. Dia punya ringtone. Kita tengok dekat notification sound. Sekarang ni notification sound tu diaktifkan. Tengok kat sini dia colour hijau. So kalau kita nak offkan, nak matikan Shopee punya sound ni, kita tarik ke kiri, biar dia tak ada warna macam tu. Bila kita off macam ni, memang takkan masuk dah lah bunyi-bunyian notifikasi daripada Shopee tu. Kalau anda tak nak sebarang notifikasi daripada Shopee masuk berkenaan dengan order updates, berkenaan dengan chat, berkenaan dengan Shopee promotion, so anda pun offkan juga yang push notifications ni. Senang cerita, bahagian push notification ni semua off, biar dia jadi macam ni. So bila dah jadi macam ni, anda tak akan dapatlah sebarang bunyi-bunyian notifikasi daripada Shopee lagi. Memang terus blackout terus lah. Saya pun memang dah dekat 3 tahun tak onkan ni push notification ni. Bunyi-bunyian daripada Shopee pun memang dah lama tak pernah dengar kat saya punya phone. Okey, jika anda dapat sesuatu daripada video ni dan anda merasakan video kali ini bermanfaat, jangan lupa untuk like dan subscribe lah channel ni bagi mereka yang sudi untuk subscribe.